Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua dalam berita perdana malam ini, saya Muhammad Noh Johari. Dan saya Norbaizura Endi. Berita-berita utama malam ini. Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pangeran Muda Mahkota berkenan berangkat menghadiri Majlis Doa Kesyukuran sempena sambutan Hari Ulang Tahun ABDB. Projek Alam Mampan, pendekatan holistik ke arah pemuliharaan dan pemeliharaan alam sekitar. Hubungan akrab antara negara Brunei Darussalam dan Republik Filipina terus diperkukuh dengan lawatan negara Presiden Republik Filipina ke Bandar Seri Begawan. Pertemuan ke bawah Duli Yang Maha Mulia dan Presiden Republik Filipina semasa lawatan negara itu menjadi bukti hubungan mesra lagi erat kedua-dua buah negara dalam melindungi dan memelihara aspirasi bersama. Sorotan lawatan negara Presiden Republik Filipina ke negara Brunei Darussalam mengimbas kembali detik-detik bersejarah sepanjang lawatan tersebut. That we are commemorating this significant occasion through visits and joint activities. Thank you.
The enduring ties that we enjoy at all levels today truly reflects our shared history and accomplishment initiated and built upon during the presidency of the late President Marcos Sr. Since then, our countries have cooperated closely in education, health, and people-to-people exchanges. We are now presently faced by many global challenges for which Brunei and the Philippines have very many common interests. And so it is important that we continue to work together on a bilateral basis also, together with ASEAN, with BIMPIAGA. Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pangeran Muda Mahkota, Pangeran Muda Haji Al-Muhtadi Billah, Ibni Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan, Haji Hassan Al-Bolkiah Mu'aizzaddin Wad Daulah, Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri, lewat petang tadi berkenan berangkat menghadiri Majlis Doa Kesyukuran sempena sambutan Hari Ulang Tahun Angkatan Bersenjata di Raja Brunei ABDB ke-63. Majlis berlangsung di Surau Ad-Difa, Bolkiah Garrison. Keberangkatan Duli Yang Teramat Mulia dijunjung oleh Yang Berhormat Pihin Datu Laila Raja Major General Bersara Datuk Paduka Seri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Pertahanan Kedua, dan Major General Datuk Seri Pahlawan Haji Muhammad Hazaimi bin Bul Hassan, Pemerintah ABDB. Memulakan majlis bacaan ayat-ayat suci Al-Quran oleh Pegawai Waran 1 Aliuddin bin Haji Sarbini dari Tentera Laut di Raja Brunei. Sembahyang Fardu Maghrib dan solat hajat berjemaah diimamkan oleh Lieutenant Colonel Arifin bin Amit alias Hamid dari Jabatan Arah Agama ABDB. Golongan kurang bernasib baik terus diberi pemudilian oleh Yayasan Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah dari semasa ke semasa. Ini termasuk mereka yang terlibat dalam musibah seperti kebakaran rumah dan rumah roboh. Petang tadi, Yayasan Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah menyampaikan sumbangan keuangan keseluruhan berjumlah RM84,600 kepada 28 buah keluarga yang terlibat dalam kejadian kebakaran dan rumah roboh di beberapa buah kampung seluruh negara. Sumbangan disampaikan oleh Yang Berhormat Pihin Datuk Laila Raja Major General Bersara Datuk Paduka Seri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Pertahanan Kedua selaku Pengerusi Lembaga Pengarah Yayasan, dan Yang Berhormat Datuk Seri Setia Haji Awang Nazmi bin Haji Muhammad, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan selaku Ahli Lembaga Pengarah dan Pengerusi Jawatan Kuasa meneliti bantuan-bantuan Yayasan. Majlis diadakan di Kompleks Yayasan Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah. Negara Brunei Darussalam terus komited ke arah mencapai maklumat pembangunan mampan PBB melalui pemeliharaan dan pemeliharaan alam sekitar yang mampan.
projek alam mampan untuk menanam 40 pohon pokok di Taman Mahkota Jubli Emas menjadi pendekatan holistik bagi mencapai maklumat tersebut. Acara Anjuran Bank Islam Brunei Darussalam BIBD sempena sambutan ulang tahun Hari Kebangsaan ke-40 dan ulang tahun bank berkenaan dilancarkan petang tadi. Pelancarannya disempurnakan oleh Yang Berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Amin Liu bin Abdullah, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua selaku pengerusi BIBD. Yang Berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Ahmadin bin Haji Abdul Rahman, Menteri Hal Ehwal Dalam Negeri, dan Yang Berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Muhammad Juanda bin Haji Abdul Rashid, Menteri Pembangunan. Inisiatif penanaman 660 anak pokok akan dijalankan di seluruh negara dengan kerjasama Green Brunei. Melalui usaha ini, BIBD committed ke arah pemuliharaan dan pemeliharaan kepelbagaian ekosistem negara. Mampan BIBD adalah selaras dengan maklumat dasar kebangsaan perubahan iklim negara Brunei Darussalam. 31 pelajar bagi sesi akademik 2023 pengambilan ke-11 terpilih menerima dana bantuan program galakan pembelajaran sepanjang hayat Bank Islam Brunei Darussalam BIBD Alaf. Majlis berlangsung petang tadi di Tarinat di sini, Bandar Seri Begawan. Penyerahan dana bantuan disempurnakan oleh Yang Berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Amin Liu bin Abdullah, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Keuangan dan Ekonomi Kedua selaku pengerusi BIBD. Pada majlis tersebut, 78 pelajar BIBD Alaf yang memperoleh keputusan cemerlang dalam periksaan pada tahun lalu juga diraikan. Rizman Al-Haq. Majlis diselajurkan dengan penandatanganan perjanjian bagi dua pelajar BIBD Alaf iaitu Awang Muhammad Masnur Alimin Hisham bin Masri dan Awang Muhammad Firdaus bin Muhammad Saleh. Perjanjian menandakan pencapaian penting perjalanan akademik pelajar serta komitmen BIBD menyokong aspirasi pendidikan pelajar yang disasarkan. Ekspedisi saintifik di daerah Temburong mengetengahkan kekayaan khazanah hutan negara. Ikuti bahan beritanya selepas ini. Kementerian Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan melalui Jabatan Perhutanan dengan kerjasama Universiti Brunei Darussalam UBD menganjurkan secara ekspedisi saintifik bertema menerokai biodiversiti negara Brunei Darussalam. Majlis perasmian diadakan pagi tadi di sebuah hotel di daerah Temburong. Perasmiannya disempurnakan oleh Yang Berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Abdul Manaf bin Haji Metusin, Menteri Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan. Ekspedisi disertai oleh pasukan pengkaji dari Institusi Pengajian Tinggi Tempatan dan Antarabangsa. Ekspedisi saintifik ini akan berjalan selama 11 hari. Matlamat utamanya adalah untuk mengetengahkan kekayaan khazanah hutan negara Brunei Darussalam di samping melibatkan beberapa projek kajian dari pelbagai disiplin berkaitan. Ekspedisi saintifik dan persidangan biodiversiti tersebut juga sempena persidangan dan pameran pertengahan tahun Brunei MYCE 2024. Tiga puluh pain darah berjaya dikumpulkan semasa kempen derma darah anjuran kedutaan diraja Thailand di negara Brunei Darussalam. Kempen diadakan di pusat pendermaan darah Hospital Raja Isteri Pengiran Anak Saleha. Menyertai kempen, puan yang terutama Busara Kanchanalai, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Thailand ke negara ini. Diadakan sempena sambutan hari ulang tahun ke bawah Duli Maha Mulia Pemaisuri Sutida Bajra Sudabi Malalakshana, kempen juga bertujuan untuk menambah bekalan darah di pusat penerimaan darah.
Dua buah kapal tentera Laut Pasukan Pertahanan Maritim Jepun, JS Kashima dan JS Shimakaze, membuat pelabuhan di negara ini selama 3 hari. Kapal tersebut membawa 570 anggota tentera laut Jepun. Mengalu-alukan ketibaan kapal berkenaan, Tuan Suda Atsushi, kuasa usaha kedutaan Jepun di negara ini. Lawatan antara lain bertujuan mengukuhkan pengetahuan asas dan kemahiran serta mempromosikan hubungan persahabatan antara negara-negara yang dikunjungi. Dalam usaha mengembangkan pengetahuan mengenai budaya puak-puak yang ada di daerah Belait, Jabatan Muzium-Muzium melalui Muzium Daerah Belait pagi tadi mengadakan program Mete Belait Kita. Program sempena Hari Muzium Antarabangsa itu dirasmikan oleh Yang Berhormat Awang Saleh bin Haji Osman, Ahli Majlis Mesyuarat Negara. Program Mete Belait Kita ataupun Kenali Belait Kita ini memupuk minat para pengunjung tentang budaya Puak Belait dengan lebih mendalami melalui pameran dan aktiviti kebudayaan. Beberapa aktiviti turut diadakan termasuk jualan buku dan produk. Peralihan landskap undang-undang ke arah penyelesaian pertikaian alternatif ADR dan juga cabaran-cabaran terhadap penggunaan metodologi timbang tara pengantaraan untuk menyelesaikan pertikaian mencerminkan penggunaan penyelesaian pertikaian yang lebih cekap, cost-effective dan kolaboratif. Landskap dan cabaran tersebut antara yang dibincangkan semasa seminar anjuran Brunei Darussalam Arbitration Center BDAC bertajuk Toward a More Efficient Dispute Resolution, Best Practice in Asia and Beyond. Taklimat utama disampaikan oleh Dr. Michael Huang SC, salah seorang peguam kanan pertama di Mahkamah Besar Singapura. Panel turut menekankan penerimaan dan cabaran peralihan ini oleh pengamal undang-undang dan perniagaan di pelbagai bidang kerjaya. Hadir Awang Haji Muhammad Zainidi bin Haji Abdul Hamid, pengarah BDAC. Seminar adalah salah satu acara anjuran BDAC ke arah Borneo ADR Week yang akan diadakan pada pertengahan bulan Julai ini. Dewan Bahasa dan Pustaka melalui bahagian pembinaan dan pengembangan bahasa mengadakan tamu bahasa yang antara lain untuk menyebarluaskan pengetahuan dan memantapkan bahasa Melayu sebagai bahasa rasmi negara. Diadakan sempena bulan bahasa, acara berlangsung di Dewan Bahasa dan Pustaka Berakas. Hadir Dayang Haji Anissa binti Haji Moksin, pemangku pengarah Dewan Bahasa dan Pustaka. Pengisian acara pembentangan bertajuk Pendekatan Senegara dalam memperkasa keterampilan literasi bangsa bersatu mencapai cita negara. Antara intipati perbincangan tamu bahasa, takrifan bahasa dan literasi serta menangani kesalahfahaman umum mengenai konsep pendidikan literasi. Tamu bahasa yang turut diadakan secara dalam talian dihadiri oleh lebih 140 peserta. Gambar-gambar peserta hasil peraduan fotografi sempena sambutan ulang tahun Hari Kebangsaan ke-40 sedang dipamerkan di Perpustakaan Dewan Bahasa dan Pustaka Daerah Tutong. Pameran dibukakan bagi kunjungan orang ramai sehingga 9 Jun depan. Bertemakan 40 tahun negara merdeka, pameran tersebut sebagai usaha memberikan karya foto yang dihasilkan para peserta peraduan kepada masyarakat di negara ini. Gambar-gambar peserta hasil peraduan juga akan dipamerkan di beberapa buah tempat di seluruh negara. Dalam memberikan kefahaman dan pengetahuan mengenai ibadah umrah bakal haji negara yang mengikuti pakej Darussalam Services menghadiri kursus ulang kaji bimbingan manasik umrah di Hotel Raudah Royal Inn di Madinah. Antara yang diberikan penekanan ialah pantang larang selepas berniat ihram, cabaran ketika mengerjakan tawaf dan sa'i. Tidak lama lagi bakal jemaah haji negara akan beredar ke Mekah
untuk melakukan ibadah umrah dan seterusnya menunaikan ibadah haji. Banyak tangan-tangan surga, tetapi ada salah satunya yang memang kita ini pertama yang ia membagi. Pada tahun ini, 57 orang mengikuti pakej Darul Ehsan Travel dan 2 orang pegawai pengiring dalam membantu dan memudahkan segala pengurusan dan kemaslahatan para jemaah di Tanah Suci. Tahun ini merupakan tahun pertama syarikat ini mengendalikan perkhidmatan pakej haji bagi jemaah negara Brunei Darussalam. Menurut pegawai pengiring syarikat tersebut, keselesaan bakal haji negara menjadi keutamaan. Terjaga agar jemaah haji dapat melakukan ibadah dengan tenang dan selesa demi meraih ganjaran haji mabrur, iaitu tidak ada balasan selain syurga. Ziarah sekitar kota Madinah dan Jabal Uhud antara aktiviti yang disediakan bagi bakal haji negara yang mengikuti pakej Darul Ehsan sepanjang berada di Madinah. Peluang berziarah ke Jabal Uhud memberi peluang kepada bakal haji untuk merenung kembali sejarah penting dalam Islam kerana menjadi saksi perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat dalam menyebarkan ajaran Islam. Gunung Uhud juga menjadi tempat terjadinya perang Uhud yang melibatkan antara kaum Muslim dan kaum kafir Quraisy. Negara Brunei Darussalam pada masa ini berada di penghujung tempoh peralihan monsun dan akan beralih ke fasa monsun barat daya pada bulan Jun 2024. Keadaan cuaca masih diramalkan aktif untuk beberapa hari akan datang disebabkan oleh pembentukan sistem tekanan rendah yang menjadikan keadaan atmosfera tidak stabil dan seterusnya meningkatkan pembentukan awan-awan hujan. Keadaan cuaca aktif dijangka bermula pada malam ini hingga Isnin 3 Jun 2024 dengan hujan lebat dan berpetir dijangka berlaku sekali-sekala menjejaskan banyak kawasan, manakala kelajuan angin boleh meningkat sehingga 45 km sejam semasa hujan lebat atau berpetir. Keadaan laut berombak di paras sedikit di antara 0.3 dan 0.7 meter. Orang ramai adalah dinasihatkan untuk mengambil langkah-langkah awal akan kejadian cuaca aktif yang diramalkan berlaku. Terdapat risiko berlakunya banjir kilat, terutamanya di kawasan-kawasan rendah dan mudah banjir serta di kawasan berdekatan tebing sungai semasa hujan lebat yang berterusan dan semasa kejadian air pasang. Kejadian tanah susur dan pokok tumbang juga boleh berlaku semasa hujan lebat dan keadaan berangin. Insiden kebakaran berlaku awal pagi tadi di Pulau Muara Besar. Menurut Hengi Industries Negeri Berhad, laporan awal mendapati kebakaran bermula di Zon 2 Loji Petrokimia. Dengan mengikuti protokol keselamatan, pasukan tindak balas kecemasan segera diaktifkan. Semasa kebakaran, kawasan yang terjejas ditutup manakala unit proses lain terus beroperasi seperti biasa. Tiada kecederaan atau korban jiwa dilaporkan. Kebakaran juga tidak memberi kesan ke atas bekalan domestik dan operasi tetap stabil bagi memastikan ketersediaan produk. Kementerian Pendidikan melalui Bahagian Kesenian dan Kreativiti Jabatan Pendidikan Core Curriculum dengan kerjasama CFPT Education Services mengadakan peringkat akhir pertandingan Spelling Bee Peringkat Kebangsaan Negara Brunei Darussalam tahun 2024. Pertandingan berlangsung di Pusat Tingkatan 6 Sengkurong.
Pertandingan terbahagi kepada empat kategori iaitu lelaki sekolah rendah, perempuan sekolah rendah, lelaki sekolah menengah dan perempuan sekolah menengah. Lebih 790 peserta telah menyertai pertandingan di peringkat kluster dengan 120 daripadanya terpilih untuk bertanding di peringkat akhir. Antara objektif pertandingan meraihkan pencapaian ejaan dalam bahasa Inggeris khususnya dalam kalangan kanak-kanak. Waves. WAVES. Bahagian Industri dan Ekosistem Perniagaan IBE melalui Unit Sukatan dan Timbangan SDT di bawah Kementerian Keuangan dan Ekonomi melaksanakan pemeriksaan, pengujian bacaan ketepatan dan pencapaian pembekal ke atas syarikat-syarikat pembekal alat sukat dan timbang yang berdaftar dengan SDT. Inisiatif dilaksanakan ke atas syarikat-syarikat pembekal yang menjual alat sukat dan timbang sebanyak 10 unit ke atas yang dikendalikan di premis perniagaan atau gudang atau mana-mana bangunan perniagaan milik syarikat pembekal. Ia diungkayakan untuk memastikan alat sukat dan timbang adalah sah, tepat dan berfungsi dengan baik sebelum ianya dipamerkan, dipasarkan atau dijual kepada pelanggan atau pembeli. Ini selaras dengan Akta Sukatan dan Timbangan 1983 Penggal 151 Peraturan-Peraturan Penelitian 1994 Bab 3-1 dan -2 yang mengendaki mana-mana alat sukat dan timbang yang digunakan dalam apa jua bentuk aktiviti yang melibatkan perniagaan hendaklah dibuat penelitian. Pegawai unit SDT telah membuat pemeriksaan pengujian bacaan ketepatan dan pelabelan pembekal sebanyak 1,184 unit alat sukat dan timbang ke atas 5 buah syarikat pembekal yang berdaftar dengan SDT. Bagi sebarang pertanyaan lanjut, orang ramai boleh menghubungi SDT melalui email sdt@mofi.gov.bn atau talian 233-4092. Seorang pekerja warga negara Indonesia dipercayai lari daripada majikan. Laporan dibuat di Balai Polis Berakas. Sebarang maklumat mengenai Minah, memegang pasport bernombor E564103, hubungi Balai Polis Berakas di talian 233-0410 atau talian kecemasan polis 993 atau Balai Polis yang berdekatan. Kontingen negara akan menyertai ASEAN School Games ASG kali ke-13 di Da Nang, Vietnam yang terdiri daripada 33 atlet pelajar dan 23 pegawai dan kakitangan. Majlis penyerahan bendera Negara Brunei Darussalam berlangsung petang tadi di bangunan baru Kementerian Pendidikan. Penyerahan bendera disempurnakan oleh Yang Berhormat Datin Seri Setia Dr. Dayang Haji Romaizah binti Haji Muhammad Saleh Menteri Pendidikan kepada Awang Julaihi bin Haji Muhammad Pengarah Pendidikan Co-Curriculum Kementerian Pendidikan selaku Ketua Kontingen Chef de Mission. 5 acara sukan akan dipertandingkan iaitu olahraga, renang, badminton, pencak silat dan bola keranjang. Kejohanan merupakan satu platform tertinggi di rantau ini bagi pelajar bersaing dalam bidang sukan di samping menyediakan ruang dan peluang yang baik untuk mengukuhkan kerjasama sejajar dengan maklumat Majlis Sukan Sekolah-Sekolah ASEAN untuk mempromosikan perpaduan di kalangan para belia ASEAN melalui sukan.